Selamat pagi bersama saya Grace Prinsina Chua dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 16 September. Kerajaan negeri telah menyalurkan sejumlah 17 juta ringgit tahun ini kepada Sekolah Menengah Persendirian China dan Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC. Daripada jumlah itu, 9 juta ringgit yang disalurkan kepada Sekolah Menengah Persendirian China telah disampaikan kepada Lembaga Pengurusan Gabungan Persatuan Sekolah-Sekolah China Persendirian Sarawak pada awal Jun lepas. Manakala 8 juta ringgit lagi diberikan kepada Sekolah Jenis Kebangsaan China. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari menyatakan demikian ketika berucap dalam Majlis Perasmian Pembukaan Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chung Hua Bako di Kota Semarahan. Setakat ini terdapat 14 buah sekolah persendirian China dan 222 buah SJKC di seluruh negeri. Menurutnya, kerajaan negeri komited untuk membantu sekolah persendirian China dan SJKC di negeri ini demi pendidikan anak-anak Sarawak termasuk yang belajar di sekolah berkenaan. Bercakap kepada pemberita kemudiannya, Datuk Patinggi Abang Johari memaklumkan bahawa kerajaan negeri bersetuju menubuhkan satu unit khas yang bertanggungjawab untuk menyelaras mengurus dan memantau dana yang disalurkan kepada SJKC. Jelasnya, penubuhan unit khas itu dapat membantu kerajaan negeri membuat anggaran peruntukan tahunan untuk disalurkan kepada unit tersebut sekaligus memastikan SJKC di negeri ini menerima dana bantuan yang konsisten setiap tahun. Sementara itu, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Dato' Sri Dr. Sin Kui Han berterima kasih atas persetujuan Dato' Patinggi Abang Johari untuk menubuhkan unit khas terbabit. Katanya ini penting bagi memastikan setiap SJKC menerima bantuan dana secara teratur setiap tahun. Sehubungan itu, Dato' Sri Dr. Sin memberitahu unit khas tersebut akan meneliti sekolah-sekolah yang berada dalam keadaan kritikal untuk dibina semula atau dipindahkan ke tapak baru. Usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS yang mempunyai produk sendiri boleh memasarkan produk mereka di 750 rangkaian kedai mesra di seluruh negara. Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata ini direalisasikan menerusi memorandum persefahaman antara Majlis Amanah Rakyat MARA dan Syarikat Petroleum Nasional Berhad Petronas yang dimeterai Jun lepas. Menurut Datuk Dr. Abdul Latif, banyak PKS tempatan berpotensi besar dan mempunyai produk yang baik untuk diketengahkan, namun mereka menghadapi kekangan kewangan dan pengetahuan perniagaan untuk bersaing dengan jenama yang lebih besar di pasaran. Jadi, kalau kita boleh lakukan produk yang sama macam jenama-jenama yang sudah terkenal, maka kos perjalanan ini mahal dan tidak mampu dibayar oleh syarikat-syarikat SME yang kecil ni. Tapi kita ada cara bagaimana nak bantu mereka. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas melawat beberapa buah kilang milik usahawan kecil dan sederhana di Kuching. Datuk Dr. Abdul Latif berkata pengusaha tempatan perlu melakukan pembaharuan terutama dari segi pemasaran selaras dengan permintaan semasa pelanggan. Ini kerana ia boleh membantu mereka memasarkan produk dengan lebih baik sekaligus membantu meningkatkan jualan mereka. Oleh itu, MARA akan memberi bimbingan sewajarnya termasuk strategi pemasaran secara digital. Radio Televisyen Malaysia RTM sentiasa menjadi penggerak semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat melalui pelbagai program terbitannya. Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak, Abdul Hadi Muhammad Yusuf berkata ini termasuk penerbitan pelbagai program-program radio, TV dan juga berita bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia. Jelasnya, bersempena sambutan Hari Malaysia 2020 di Sibu buat julung kalinya, program Bual Bicara Kupa Kopi turut bersiaran secara langsung dari luar studio. Ia sekaligus memberi peluang kepada masyarakat di Sibu melihat proses penerbitan program TV itu secara lebih dekat. Abdul Hadi menyatakan demikian ketika menjadi tetamu program Kupa Kopi yang bersiaran secara langsung dari Stadium Tertutup Sibu dan dihoskan oleh Anding Indrawani. Turut hadir dalam program Bual
bahawa bicara ini pengarah unit protokol dan pengurusan acara negeri UPAN Azlan Ali Badri. Tambah Abdul Hadi, berikutan penularan COVID-19, kerajaan negeri terpaksa menetapkan hanya 500 orang pengunjung yang hadir pada sambutan kali ini. Beliau berkata orang ramai boleh menyaksikan majlis tersebut secara langsung di TV1 dan saluran berita RTM bermula 8:30 malam. Sementara itu, Menteri bertanggungjawab bagi sambutan Hari Malaysia 2020, Datuk Seri Stephen Rudi Utom dalam amanatnya pada program Kupa Kopi mengajak seluruh rakyat bersama-sama meraikan Hari Malaysia dengan menyaksikan majlis sambutannya malam ini yang akan disiarkan secara langsung di TV1 selain media sosial Kerajaan Negeri. Dato' Sri Stephen Rundi yang juga Menteri Utiliti berkata walaupun ramai ingin menyaksikan sambutan utama negara itu secara dekat, namun berikutan penularan COVID-19, kehadiran dihadkan seramai 500 orang sahaja. Untuk sama-sama merayakan Hari Malaysia 2020, untuk kita dapat merasakan bahawa kita memberi penghargaan kepada pembentukan Malaysia tahun 1963. Dato' Dr. Stephen berharap rakyat negara ini terus mengekalkan perpaduan kerana ia adalah faktor yang menjadi kekuatan untuk membawa Malaysia maju ke hadapan. Beliau juga mahu jasa para pemimpin terdahulu yang berjuang merealisasikan pembentukan Malaysia terus dikenang dan dihargai. Jangan pandang pada usia emasnya, tetapi semangat dan kreativitinya. Itu yang dibuktikan oleh seorang pesara kerajaan, Sulaiman Mahruf, 63 tahun, dari Kampung Nauran, Limbang, Sarawak, yang menggunakan kreativitinya untuk menghasilkan sebuah kereta yang diperbuat daripada kayu. Sempena Hari Malaysia, wartawan Dalini Jupar Ali mendekati insan berbakat ini. Mesra disapa Pak Man, beliau berkongsi idea menghasilkan kereta kayu ini. Sebenarnya ciptaan kereta kayu ini ialah untuk sebagai motivasi kepada anak-anak muda di luar sana untuk menghasilkan menghasilkan projek yang memberi manfaat kepada masyarakat. Demi minatnya menghasilkan sesuatu yang unik, Pak Man sanggup mengeluarkan sejumlah wang untuk projek inovasi ini yang memberi kepuasan bagi dirinya selain mengisi masa lapang. Jangan terkejut, kereta kayu ini berupaya bergerak seperti kenderaan lain, diinovasikan daripada enjin kereta lama menggunakan minyak petrol untuk menggerakkannya. Menggunakan kayu jenis meranti merah dan beberapa jenis lagi kayu yang tahan lasak dan kalis air, Pak Man mengambil masa selama setahun untuk menyiapkannya dan hasilnya cukup membanggakan dirinya. Dihiasi jalur gemilang pada kereta kayu, inilah cara Pak Man menzahirkan perasaan cintakan kepada tanah air. Setiap tahun menjelang Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia, Pak Man antara insan yang teruja meraikannya. Namun berbeza dengan tahun ini, ikutan pandemik COVID-19. Tapi semangat Pak Man tidak pernah luntur. Sempena Hari Malaysia, ini nasihat Pak Man khususnya kepada generasi muda. Bagi saya, orang muda-muda haruslah bersemangat motivasi dan berfikiran positif dan mengimbas kembali kenangan-kenangan orang-orang lama yang telah memperjuangkan untuk kemerdekaan negara kita. Niat bapa kepada tiga orang anak ini cuma satu, untuk memberi teladan yang baik kepada masyarakat, terutama kepada generasi muda, bagi melahirkan insan yang kreatif dan inovatif. Pada masa sama, memupuk semangat patriotisme terhadap negara tercinta, Malaysia. Pusat hiburan yang dikenal pasti melanggar prosedur operasi standard bagi mengekang penularan COVID-19 boleh diarahkan tutup dengan serta merta. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak telah memutuskan perkara tersebut dalam mesyuaratnya semalam. JPBN menerusi kenyataan media mendedahkan keputusan diambil setelah mendapat maklumat daripada Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan bersama Polis Diraja Malaysia tentang peningkatan kes tindakan kompaun yang telah diambil terhadap pengunjung di premis pusat hiburan yang tidak mematuhi SOP.
Sementara itu, JPBN memaklumkan bahawa tiada kes positif baru COVID-19 dilaporkan semalam dan jumlah keseluruhan kes positif setakat ini ialah 700 kes. Dalam pada itu, kluster alam di Bintulu masih aktif dengan 8 kes. 7 orang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital manakala 1 kes masih mendapatkan rawatan. Jawatan kuasa tersebut turut mendedahkan tiada kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge semalam. Setakat ini, seramai 678 orang telah pulih dari COVID-19 dan dibenarkan pulang. Kerajaan negeri telah menyerahkan sumbangan RM500,000 kepada Persatuan Gereja-Gereja Sarawak SCS bagi projek Jalan Tanah Perkuburan Kristian di kawasan Kuala Setiam, Bintulu. Sumbangan itu disampaikan Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zulfilip kepada Bendahari SCS Pastor Joseph Raja dalam satu majlis penyerahan di Bintulu. Dalam ucapannya, Dato' Talib Zulfilip berkata, walaupun berbeza agama, tetapi kesefahaman antara kaum dan agama bukan penghalang untuk rakyat bersatu padu. Jelasnya, kerajaan negeri amat mementingkan kerjasama antara kaum agar dapat hidup aman dan damai. Beliau berharap sumbangan berkenaan dapat meringankan beban penganut Kristian di Bintulu dalam urusan hal perkuburan di kawasan Kuala Setiam. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Selamat Hari Malaysia 2020 kepada semua. Bersama kita zahirkan dan semarakkan semangat Malaysia prihatin dan terus menghayati rukun negara dan jadikan lagu negaraku satu kebanggaan. Dengan itu, saya Grace Prinsenecua. Salam hormat.